supaya dalam masa yang sama saya menjawab soalan. Dan yang kedua, senaraikan 5 perkara paling sensitif ataupun paling malu untuk kamu kongsi dengan orang yang kamu nak cerita tentang Islam. Contoh perkara yang kamu rasa sensitif seperti poligami. Bagi perempuan mungkin saya rasa saya tak nak cakap pasal poligami ni sangat, rasa malu sangat. Untuk lelaki mungkin benda-benda lain dan sebagainya. Apa yang kamu rasa malu ataupun sensitif nak bercakap tu, tulis. Jadi ingat, yang pertama tu adalah minimum 3 hingga 5 soalan yang paling susah, yang kamu rasa susah nak jawab, ataupun kawan kamu tanya kamu tak pernah nak jawab sebab tak tahu jawapan. Yang kedua adalah 5 perkara yang paling sensitif yang kamu rasa susah sikit kamu nak kongsi dengan kawan. Okey? Yang 5 tu, yang paling sensitif tu, kalau kamu ada lebih boleh tulis lebih, tak ada masalah. Begitu juga dengan soalan yang paling susah yang kamu nak jawapan dia, kalau kamu ada lebih daripada 5 pun tak ada masalah. Boleh. Okey? So saya bagi dalam masa 15 minit untuk fikir dan tulis. Kalau boleh tulis sekali. Okey? Yang tak ada kertas tu minta-mintalah siapa yang ada kertas, supaya benda ni sangat berguna untuk kita punya program, insya-Allah. Wallahu a'lam. Doing here, and where are we gonna go? It's like we just woke up one morning and then it's welcome to the show. Don't ask any questions, just go with the flow. Make as much money as you can and try your best not to get broke. Copy everything you see on the TV, from the hairstyles to the clothes, and don't think too often, just do exactly as you're told. And if you ever get confused, then just turn towards the alcohol. You still hear your thoughts, then just turn up the radio as you learn to live a lifestyle of drugs, sex, and rock and roll. But in all honesty, I just need to know, is there more to the cycle than growing and getting old? Living and dying just to leave behind a happy home and a whole lot of property that somebody else is going to own. I just really need to know before the casket's closed, 'cause I'm not willing to gamble with my soul, nor am I ready to take any chances. These are just simple life questions and I'm just searching for some answers. Like, what are we doing here? And what is our purpose? How did we get here, and who made us so perfect? And what happens once we go, or is this world all really worth it? Questions we don't answer because apparently we don't really have to. There's no purpose to this life and our existence is merely natural. Then in that case, please let me ask you, did you create yourself, or was it somebody else who had fashioned you? 'Cause you're a being that's impeccable, faultless and unparalleled. You're a product of supreme intelligence and I'm merely being rational. For there isn't a camera on this earth that can come close to the human eye, nor a computer that can compete alongside the human mind. And if the whole world was to come together, we wouldn't be able to create a single fly.
So many signs, yet we still deny. As science tries to justify that all this could come from none, when it's a simple sum. 0 plus 0 plus 0 cannot possibly ever give you 1. So from where did all this order come? But everything has its origins, a maker, a creator of its own. I mean, the only reason you're watching this video is because somebody had to press upload so we can believe in the Big Bang, but I'd rather believe in He who caused it to explode. Allah, the creator of everything, along with every single soul, the ever-living, the master, the only one who is in control. Unlike his creation, beyond our imagination, and no, he's not a man, nor does he have any partners in association. He's on his own, and no, he did not ever leave us alone. Just like every manufacturer, he left us with an instruction manual. The Quran and Islam, and I'm sorry to jump to conclusions, but it's the only one possible. The only definition of God is the one and only supreme being. It's logical, a book with 0 contradictions, with miracles that are both scientific and historical, all revealed over 1400 years ago, like the detailed description of the human embryo. The descriptions of the human embryo in the Quran cannot be based on scientific knowledge in the 7th century. To the mountains as pegs holding firm the earth below, and the 2 seas that don't mix in a complete separate flow, to the planets in orbit, alternating night and day as they stay in flow. The expansion of the universe and the creation of everything from H2O, to the stories of the past and the preservation of Pharaoh, to identifying the lowest point in the land where Persia defeated Rome, the gushing fluid that created man in the glands between the ribs and the backbone, and not a word has changed, it's still the same. So please explain how all this was known over 1400 years ago to a man who couldn't read or write as he would recite whatever the angel spoke. And if you still don't believe, please try to come up with something that's even close. But you can't. So we took God as a mockery and his messengers as a joke. Muhammad could not read or write. How somebody who can't read or write gonna start a religion? Dismissed his scriptures as legends and tales of the ancient folk as we live life according to our whims, desires, and hopes, saying this life is the only home we will ever know. We will live and die, then simply turn to bones. YOLO! Correction, after the grass dies, the rain arrives and it regrows, and Allah promises to do the same thing to your very soul and bring you back from your very fingertips to your toes, as the all-seeing supreme being watches us so close, and we are surely being tested in our wealth, our health, and our self, and everything that we've been blessed with. So believe, for we will surely be resurrected and be brought back to our Lord and account for every single deed as he hands us our books and orders us to read. From the bad to the good and everything in between. You yourself are sufficient for your own accountability, so don't be mad at me. You were the one who thought he wouldn't come back to me. I gave you a whole life long to search after me, but you were busy in all that which was temporary, so read. And glad tidings to all those who believed, and if you disbelieve, read, and don't let that day be the first day you find out what your life really means. Read. Now, why were we made the middle nation? You know, you would think this is a cause for celebration. We are finally made a middle nation. Yes, awesome. But Allah Azza wa Jal never gives an honor
He never gives a position except that he brings with it a lot of responsibility. So in the same ayah, it's not even the next ayah. You can't even finish this ayah without getting to the responsibility. This ayah is not just about the honor. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا is the honor. But Allah didn't stop at the honor. Then He piled on us the responsibility, the burden that comes with being an ummah. You can't just be an ummah and say, Alhamdulillah, we're the ummah of Muslims. Allah made us an ummah. That's not enough. That's not enough. And by the way, if that was enough, you would be just like Bani Israel, who said we're the chosen people. That's enough for us. We don't need to take any responsibility because we already got the boarding pass to Jannah, we're set. You know, that's not the case with us. What did Allah say? لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ I've made you a middle nation so you can be witnesses against all people. You and I have been made a member of this ummah, and our fundamental task as an ummah is that we become witnesses against humanity. You know what that means? That we carry Islam when we open our mouth, and we carry Islam with our character, the way we do business with people, the kinds of neighbors we are, the way we cross the street, the way we talk back, the way we deal with ignorance. We are constantly witnesses against humanity that this is what a Muslim is. Your co-workers are going to the party, they're going to the bar, they're going to have a beer, and you're going to say no. And you're going to advise them against it too. This is not good. I know you're not Muslim, but it's still not good for you. Allah gave us the honor to be at the service of humanity. We don't just look out for the good of the ummah, we even look out for the good of humanity. That's what we're supposed to be. You are witnesses against people of what this truth is. But if you and I, if our Islam, if our dedication to Allah does not go beyond the four walls of this masjid, if we are a different person outside, and we're a different person in here, and you wouldn't recognize that person outside, you wouldn't know, is that the same guy I saw at the masjid? Really? He's Muslim? Oh my God. Subhanallah. You know, then that's it. This is a serious problem. Then we, and by the way, what shahada ala nas, this concept that is so heavy in our deen, you know what that means? On Judgment Day, people that were around us, that had the opportunity to interact with us, that saw us, that were with us, our co-workers, our friends, our neighbors, even our non-Muslim family, all of them will testify on Judgment Day that this Muslim that was my friend, my co-worker, my neighbor, I never saw a glimpse of Islam in him. He never brought it up. It's not my fault. They will have a case against us. Even though they have their own responsibility, we are supposed to be witnesses against them, because if we're not witnesses against them, they will be witnesses against us. It's either one or the other. We're going to court either way. Judgment Day, we're going to court either way. But we have to decide which side we're going to stand on. And if this isn't bad enough, Allah Azza wa Jal adds another responsibility. Sallallahu alayhi wa sallam, the messenger is mentioned. He says, وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. And the messenger, sallallahu alayhi wa sallam, will be a witness against you. The messenger will be a witness against you. The ayah is not done. The ayah is still not done. But I want to focus on this part of the ayah. It's a very heavy part of the ayah. Similar ayat have occurred in other places in the Quran. One of the poets of the Prophet ﷺ among his companions was Hassan ibn Thabit. Beautiful voice. He used to have Hassan ibn Thabit recite poetry to fire the troops up when they would go on military expeditions. He loved his voice so much, he calls him one time and he says, Hassan, recite Quran to me. And Hassan is shocked. Messenger of Allah, you want me to recite Quran to you? It was revealed to you. And he says, but I love to listen. And so he starts reciting Quran. He starts reciting Surah An-Nisa, the 4th surah. And he's reciting, and the messenger is enjoying the recitation, and he gets to an ayah. وَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. How will it be when we bring a witness against every nation, and we will bring you, meaning Muhammad sallallahu alayhi wasallam, we will bring you as a witness against these, meaning the Muslims. We will bring you as a witness against these. The messenger alayhi salatu wasalam, Hassan looks up, he looks at the messenger's face, it is drenched in tears, and he's saying, Hasbuk, Hasbuk, stop, I can't take anymore. He asked him to stop reciting Quran at that point. Why? Because of the weight of what it means that the messenger will be a witness against us. You know what that means? That means the messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam, before he left this world,
before his worldly life, that component of his life came to an end, he took a witness from all of us. Did I deliver the message? Did I do my job? And we all testified as an ummah. Yes, أديت الأمانة ونصحت الأمة. You gave the trust. You passed it on. The trust that was given to you, you passed it on. Now فليبلغ الشاهد الغائب. Then he says, then the one who is here better deliver to the one who isn't here. You better be witnesses to humanity. And if we don't do this job, guess who's going to be complaining about us on Judgment Day? The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. These people, I left them a job. They took witness that they will do this job. And they knew this book and they didn't carry it. It didn't reflect in their personality. The mouth opened, but it never had the word of Allah on it. It didn't have that on it. You know, one of the scariest places in the Quran, Allah Azza wa Jalla talks about His Messenger. And He says, وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّا قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. The Messenger will say on that day, oh my Master, this nation of mine abandoned the Quran. Now I want you to appreciate the weight of these words. Bismillah, alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah makan Alhamdulillah. Belum? Ini makan malam ke makan? Okey, baik. Kita sebenarnya kesuntukan masa, kerana kalau nak difikirkan, banyak benda saya nak kongsi dengan kamu semua. Dan sebab itu, saya cuba nak berkongsi benda yang paling penting untuk kamu fahami. Okey? Dan sebab itu saya minta untuk tuliskan soalan-soalan yang kamu rasa susah, ataupun isu-isu berkenaan dengan Islam yang kamu rasa sukar untuk kamu kongsikan ataupun merasa sensitif. Baik, di penghujung sesi pada hari ini, sesi kita akan berakhir waktu 4:30 untuk memberi laluan untuk solat asar. Sebelum penghujung tu, saya akan adakan sesi interaksi di mana peserta akan diminta hadir ke hadapan untuk satu training. Okay? Ready? Are you ready? Okay, good. Good. Baik. Sekarang kita nak lihat, okay? Siapa yang dah siap tu boleh hantar kepada orang yang paling depan kertas-kertas tu. Okay. Tadi kita dah setuju bahawa dakwah itu adalah satu kewajipan ke atas setiap. Dakwah itu wajib kepada siapa? Saya. Tadi nampak tak? Di mana Noman Ali Khan dalam apa yang dia tulis itu, apa yang disebut dalam kuliah dia, di mana kita telah dijadikan sebagai umat untuk menjadi saksi kepada umat-umat terdahulu. Dan sebenarnya ini terdapat dalam satu hadis sahih, di mana di akhirat kelak orang umat-umat Nabi Nuh akan dibawa ke hadapan dan bertanya kepada mereka, telahkah aku membawakan dan menghantarkan seorang pemberi ingatan kepada kamu? Mereka mengatakan, tak ada orang. Maka dibawakan Nabi Nuh kepada mereka dan bertanya kepada Nabi Nuh alaihissalam, adakah kamu telah menyampaikan kepada mereka? Ya Allah. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala letakkan Nabi Muhammad SAW, dan Nabi SAW mengatakan bahawa Quran yang mereka telah baca menjadi saksi bahawa Nuh alaihissalam telah menyampaikan Islam kepada mereka, menyampaikan dakwah kepada mereka. Jadi tanggungjawab dakwah di situ. Jadi sekarang kita lihat jenis-jenis dakwah. Dakwah ni sebenarnya senang ataupun susah? Susah. Muslimin? Senang. Okey, senangnya di mana? Bukan main jawab je. Kebanyakan dari Perkim ni adalah dari IDIP, betul? Institut Dakwah Islamiah Perkim. Maksudnya kena buat dakwah. Ya? Baik. Kadang-kala orang Islam kita ni bila jawab, dia main jawab je. Bila suruh justifikasi, dia tak boleh nak justifikasi. Kita cuba lagi sekali. Soalan yang berbeza.
Islam ini senang ke susah? Saya dengar ada campuran. Okey, Islam ni senang ke susah? Okey, senang. Bagus. Senangnya di mana? Bukan, senangnya di mana? Sebab kamu yang jawab senang kan Islam? Mana yang senangnya? Ya? Mudahkan urusan hidup? Ya ke? Kalau benda senang, maksudnya senang dilakukan, betul? Habis tu kenapa ada orang Islam yang tak solat? Ada orang Islam yang tak pakai tudung? Ada orang Islam yang buat jahat kalau senang? Godaan syaitan tak senang lah. Kamu tak boleh justifikasi daripada Al-Quran dan As-Sunnah, dan kamu namakan sebagai pelajar idip. Bagaimana tu? Jadi kadang-kadang itu yang saya sebut sebagai kita main jawab saja selagi ada jawapan. Saya bukan hantam pelajar idip, bukan. Tapi nak bagi tahu kepada kita, bila kita dalam menjawab, kita perlu ada justifikasi, justification di situ. Sekarang kita lihat, saya cuba kongsikan dengan semua jenis-jenis dakwah yang mudah untuk setiap kita lakukan. Baik. Dakwah pertama, selalu saya sebut ini yang paling utama, dan saya akan tunjuk contoh bagaimana kita boleh melakukannya. Dari kapasiti secara individu ataupun kapasiti berkumpulan ataupun dalam jemaah. Di mana Nabi SAW mengatakan bahawa akhlak yang baik itu adalah sebahagian daripada iman itu sendiri. Kita lihat, dakwah bilhal bermaksud apa? Dakwah secara akhlak kita, kelakuan kita. Ingat ya, dakwah bilhal, bukan dakwah buat hal. Berbeza, sangat dekat tapi berbeza. Okey, buat hal itu lain punya hal. Bilhal yang kita nak sebut secara akhlak. Dengan family kita, okey, kebanyakan pelajar idip ni born Muslim ataupun yang kembali pada Islam. Born Muslim, ada tak yang revert dekat sini? Mu'alaf, saudara baru? Ada, beberapa, alhamdulillah. Ada family yang belum Muslim? Baik. Ada family yang Muslim tapi tak berapa amal Islam pun ada? Mungkin ada. Tak payah nak angkat tangan, bukan sesuatu nak kita banggakan, dan tak perlu kita nak buka aib. Kita lihat kepada family kita. Kalau kita sebagai mereka insan yang Allah naikkan darjat kita dengan memudahkan kaki-kaki kita ini untuk melangkah ke majlis ilmu, maksudnya kita juga dibebankan dengan satu tanggungjawab mengamalkan ilmu yang telah kita perolehi. Seperti akhlak kita. Kita belajar tentang akhlak Nabi SAW. Bagaimana Nabi SAW melayan ahli keluarganya? Bagaimana? Kadang-kala bila kita dapat ilmu Islam, ini selalu yang saya kena titik beratkan. Sepatutnya semakin tinggi ilmu Islam, semakin tawaduk kita. Itu yang sepatutnya. Bukan semakin tinggi ilmu Islam, semakin kita melihat orang dengan lubang hidung kita. Tidak begitu. Semakin kita tinggi Islam, semakin kita menyayangi orang, semakin kita rasa cinta kepada orang. Cinta dengan harapkan mereka juga dapat ke syurga sebagaimana kita juga harap begitu. Contoh, kalau perempuan, lelaki dan sebagainya, bila kita pulang ke rumah dari idip, dari apa-apa jua, balik kampung, antara perkara yang boleh kita lakukan bukan sekadar bila balik kampung kita tayang telefon pintar kita yang terbaru. Tetapi bila kita balik, letak telefon pintar tu ke tepi dan bantu di dapur, bantu bersihkan rumah, bantu bersihkan halaman rumah. Itu adalah dakwah. Seperti sahabat-sahabat kita yang ada family yang masih belum Islam. Saya bagi contoh seorang pendakwa yang kita kenal. Dia juga reward seperti saya, seperti beberapa di kalangan kita. Apabila dia pulang, dia tak pernah nak kata tentang Islam, nak cakap pasal Islam sangat, tidak. Tetapi apabila dia pulang ke rumah ibunya dengan adik-beradik dia yang bukan Islam, ini kita kata dakwah pada ahli keluarga.
dia akan ringan tulang, membantu di dapur, cuci pinggan mangkuk. Dia tak akan duduk diam. Dan daripada kesan dia berakhlak lebih baik berbanding dengan sebelum Islam, ada di kalangan adik-beradik dia memeluk Islam, dan ada juga anak saudara dia memeluk Islam. Siapa yang saya maksudkan ini? Yang saya maksudkan ini adalah Dr. Ridwanti. Dr. Ridwanti, apa persepsi kamu tentang dia, itu terpulang pada kamu. Tetapi dakwah yang dia lakukan adalah dengan akhlak dia, akhlak yang ditunjukkan kepada family. Ingat, satu prinsip yang paling penting dalam berdakwah kepada ahli keluarga ialah it is more important to be kind than to be right. It is more important to be kind than to be right. Kita ada dalil, kita ada kebenaran, tetapi dalam berinteraksi dengan ahli keluarga kita, kena faham kita perlu menggunakan kelembutan, sopan santun kita. Walaupun kita ada dalil, kata mak ni tak boleh mak, haram. Kadang-kala kita ada kebenaran pun, tetapi jalan. Kata-kata daripada Imam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullah, dia kata, bagaimana jikalau kita nak berdakwah pada ahli keluarga? Dia kata, narrate an hadis and walk away. Sampaikan satu ayat yang dimaksudkan adalah sampaikan satu hadis lalu jalan. Maksudnya, tugas kamu sampaikan, diterima tak terima, dah sampai, jalan. Lain kali jumpa lagi, sampaikan, jalan. Tak perlu nak berdebat, tak perlu nak berjidal, terutamanya pada ahli keluarga kita. Ingat, menggunakan teladan kita. Pernah baca tak dalam Al-Quran, surah Al-Ahzab, surah ke-33 ayat 21, sesungguhnya di dalam diri Muhammad itu terdapat suri teladan yang terbaik untuk kamu contohi. Dia yang terbaik untuk kita contohi. Maka contohilah akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam dalam berinteraksi dengan ahli keluarga. Kedua, jiran-jiran kita. Okey, kita ada jiran yang Muslim, ada jiran yang non-Muslim. Bagus. Apa nama jiran kita? Di sebelah kanan dan sebelah kiri. Kita cakap yang paling mudah. Nama kawan sebelah tahu? Tahu nama dia? Nama belakang tahu Yang belakang tahu tak? Kira semua ni dari Idip kan? Patutlah tahu. Tetapi yang paling penting adalah orang-orang sekeliling kita. Sebagaimana dalam kitab Imam Al-Bukhari, Al-Adabul Mufrad, ada satu bab khusus tentang hak dan tanggungjawab terhadap jiran. Maka dakwah bilhal kita adalah mula dengan jiran. Bila kita sapu lantai, sapu halaman rumah, kita jangan sekadar membersihkan halaman rumah kita, lepas tu sampah-sampah sapu ke tepi sehingga masuk ke rumah jiran kita. Tetapi apa salahnya kita sapu sekali halaman rumah mereka? Salah ke? Tak salah. Bukankah itu menampakkan akhlak kita lebih baik, lebih bagus? Dan apabila tibanya bulan Ramadan, jikalau kita balik ke rumah, dan bagi mereka yang bukan duduk di Idip dan sebagainya, bila tiba hari bila bulan Ramadan, antara perkara yang kita boleh lakukan adalah, contoh, sehari tu kita jangan berterawih di masjid, terawih di rumah. Ajak jiran-jiran kita, kiri kanan depan belakang tu, datang ke rumah kita untuk berbuka puasa, baik yang Muslim ataupun yang belum Muslim. Bila dah azan, maka kita buka puasa, dan selepas itu kita solat di ruang tamu sebaiknya. Tak payah nak takut solat di belakang. Okey, solat di ruang tamu. Selepas habis solat, makan bersama dengan mereka. Kita ada 2-3 jam untuk bersama dengan mereka. Betul tak? Solat isyak boleh dilewatkan? Boleh tak? Solat tarawih boleh kemudian? Boleh. Masa itu digunakan untuk berdakwah kepada jiran-jiran kita, dengan memberikan mereka risalah-risalah tentang Islam, mendalami jiwa mereka, memahami mereka, membina ukhuwah dan sebagainya. Okey, ini bilhal kepada jiran kita. Bos kita, rakan sekerja kita. Siapa di sini yang bekerja untuk orang? Ada kan? Satu perkara yang perlu kita fahami, yang saya faham, yang saya dapat maklumat berkenaan dengan dakwah di Kelantan
adalah orang bukan Islam, orang yang belum Islam, mereka tahu tentang Islam, tetapi mereka tak berapa suka dengan akhlak orang Islam, seperti pemalasnya, seperti penipunya, kurang amanahnya. Itu antara yang mereka tak suka. Contoh, bila waktu lunch time pukul 1 hingga 2, waktu lunch time termasuk solat zuhur tak kat situ? Termasuk. Tapi bila waktu lunch time keluar awal, balik lewat dengan justifikasi agama, iaitu solat zuhur. Bila bos tegur, bos takkan nak menindas bos, ini negara Islam, kenapa tak boleh solat? Yes, boleh solat, tapi 1 sampai 2 tu dah waktu solat. Ada tak kita ganti balik waktu yang kita gunakan? Sedangkan waktu-waktu yang kita gunakan itu adalah waktu yang di mana bos kita bayar gaji kita. Dan bayangkan, jikalau kita pergi solat dan kita beritahu kepada bos kita, bos, nak pergi solat sebentar. Bila kata solat sebentar, bos, nanti bila saya solat, saya doa pada Allah supaya murahkan rezeki bos, bagi kesihatan yang baik dekat bos. Dia suka tak? Tak suka kah? Sukalah. Kadang-kadang cara kita nak bercakap pun kena betul. Jangan asyik main hantam saja, kita pakai keluar. Tidak, bos, nak pergi solat sekejap, 10-15 minit je. Kalau terguna lebih, nanti saya pakai OT. Tapi OT tak claim lah, sebab saya guna waktu kerja untuk solat. Bos suka tak cara betul? Kalau kita bos, staff kita keluar lunch, balik lewat setengah jam, lepas tu dia ganti balik setengah jam, kita sebagai bos suka tak? Kita sayang pekerja ni, betul? Akhlak kita. Begitu juga kalau kita ni bos, macam mana pula? Dakwah bihar bos kita adalah dengan akhlak kita, kita melayan mereka dengan baik, membayar gaji mereka tepat waktunya, jangan menindas mereka. Hadirin dan hadirat, muslimin muslimat, bila kita sebut bayar gaji itu, ada beberapa hadis yang kita boleh kongsi, dan juga tidak boleh menindas mereka. Malahan, bayangkan, hamba abdi di dalam Islam pun kita tidak boleh membebani mereka melebihi apa yang mereka mampu. Sehingga dikatakan, ada di kalangan sahabat, seperti kita kata, Amr ibn As, Abdurrahman ibn Auf, mereka ini apabila berjalan dengan hamba abdi, orang yang tak kenal siapa Amr ibn As dan juga Abdurrahman ibn Auf, mereka tak boleh bezakan siapa hamba, siapa tuan. Dan ada di kalangan mereka yang telah dilantik menjadi khalifah, menjadi gubernur, mereka masih kerja. Contoh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bila dilantik, dia masih bekerja. Dan ditanya kepada dia, engkau kan ada hamba abdi, kenapa engkau kena kerja macam tu? Yalah, ada hamba, tapi dia dah ada kerja, so kerja ni aku buatlah sendiri. Nampak? Sebagai bos dakwah bilhal kita, memang kita boleh gunakan mereka, tetapi tidak boleh terlalu membebankan mereka. Pada hamba pun tidak boleh, apatah lagi kepada staf kita yang bukan hamba kita. So kena ambil peringatan di situ. Dakwah secara mudah. Rakan sekerja, kolik kita, bawa makanan yang ekstra, bukan habis sisa-sisa makanan tu, tapi bawa makanan ini untuk pergi ke pejabat, makan bersama, rapatkan silaturahim. Jangan makan sesama orang Islam je. Ada can, ajak mereka makan. Makan sekali, borak sekali, bina silaturahim di situ. Kawan-kawan kita, ada tak kawan-kawan kita yang kita bincang macam-macam, pasal fashion, pasal hiburan dan sebagainya? Ada tak? Ada. Selain daripada itu, ingat, bila janji mesti apa? Janji mesti apa? Ditepati, bukan capati. Main cakap je kan. Janji mesti ditepati. Dalam sebuah hadis, saya tak pasti kamu pernah dengar hadis ni ke tidak. Dalam sebuah hadis, Nabi SAW bersabda bahawa tidak ada iman bagi mereka yang tiada amanah dan
Tiada agama bagi mereka yang berjanji dan memungkiri janjinya. Bila kita berjanji dengan kawan, dakwah bilhal kita adalah menepati janji, menepati masa. Jangan cakap tak serupa bikin. Contoh, sebelum saya Muslim, saya ni main bola. Jadi ajak kawan main bola. Cakap, nanti pukul 3 kita main bola Okay, no problem. InsyaAllah. Dia Muslim, dia cakap insyaAllah dengan saya. Saya mana tahu insyaAllah tu apa masa tu? Saya tak tahu. Pukul 3 janji kan? Rasa-rasanya dia sampai pukul berapa? 4:30. Saya tunggu sampai pukul 4 tak ada. Pukul 5 tak ada. 6 tak ada. 7 pun tak ada. Sampai pukul 8 pun tak ada. Esok jumpa dengan dia, tanya dia, semalam you cakap nak main bola pukul 3, apa pasal lu tak ada datang? Wah, sudah cakap sama lu insya-Allah Oh, baru saya faham. Kalau orang Islam insya-Allah maksudnya tak datang punya. So, nampak tak perspektif masyarakat? So, bila kita janji, ingat, kalau nak buat jahat, jangan guna agama untuk justifikasi tindakan jahat kita. Please. Kalau tak boleh datang, cakap saya tak boleh datang. Jangan kata insya-Allah. Wahal kita tahu esok kita tak boleh datang, tapi kita tak cakap insya-Allah. Buat apa? Siapa yang mendatangkan fitnah pada agama sekarang? Kita sendiri. Kita gunakan agama untuk menjustifikasi tindakan buruk kita, akhlak buruk kita. Tapi bila orang puji, kita semua nak ambil kredit. Tidak boleh begitu. Okey? Pelajar, semua pelajar di sini, ada yang pelajar college? Ada tak? Tidak ada? Kalau ada, nanti kamu nak masuk universiti ke, dan kamu jadi pelajar di tempat lain, saya bagi cara yang mudah untuk dakwah sebagai pelajar juga. Siapkan kerja kamu tepat waktunya. Siapkan assignment kamu. Jangan pergi tiru kawan punya. Itu pun dakwah bilhal. Bila nampak guru, nampak pensyarah, jangan buat dek tak nampak saja. Bila nampak pensyarah, nampak guru, muliakan guru kita, sebab mereka ini yang mengajar kita. Kita ambil contoh. Seorang sahabat, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, dia mengambil barang-barang sahabat. Kenapa? Dan sahabat-sahabat itu merasa malu. Dia kata, tak perlulah. Engkau ni ahlu bait, engkau ni ahli keluarga Nabi, sepatutnya aku muliakan. Abdullah bin Abbas kata apa? Tidak. Engkau adalah guru aku yang mengajarkan aku tentang hadis. Maka engkau guru aku sepatutnya memuliakan engkau. Bila kita nampak guru-guru sebagai seorang pelajar, nampak guru ambil apa, tolong dia ambil. Walaupun banyak ke sikit ke, tak kisah. Kalau nampak dia parking, ini bukan bodek tau. Nampak dia parking, jangan nampak, cikgu datang, ada kon, biarlah dia ambil sendiri. Tak. Kalau boleh, kon tu kita alihkan. Datang. Hujan, pergi ambil payung, naungi dia, bagi kepada dia. Itu pun dakwah. Nampak akhlak yang baik, tolong ambil buku-buku dia, ambil beg dia, ambil air dia. Kalau tak ada air, jangan nampak guru kita bercakap tak ada air, kita cepatlah sikit berhenti. Tidak. Tetapi ambil air kepada mereka. Dakwah bilhal dengan tindakan dengan akhlak-akhlak kita, penampilan kita. Muslimin muslimat, kadang-kala penampilan kita boleh mendatangkan fitnah. Kenapa kalian memakai pakaian yang menutup aurat? Kenapa? Mengelakkan dari fitnah? Itu ke? Mengapa menutup aurat? Wajib sebab apa? Sebab ingin mentaati perintah Allah. Maksudnya berpakaian menutup aurat, dan terutamanya berhijab, terutamanya berkopiah, berjubah, berserban, ini nak menunjukkan kita nak ikut sunnah. Tetapi kadang-kala kita yang berpenampilan Islamik ini kerana nak mentaati perintah Allah, tetapi dalam bab akhlak kita tidak mentaati perintah Allah.
Dalam bab akhlak, kita tak mentaati perintah Allah. Kamu suka ataupun tidak, itu bukan masalah saya. Tapi saya nak cakap juga, terutamanya perokok. Terutamanya perokok. Kalau kita tak boleh menjaga kebersihan, jangan membuat kotoran. Sebab selama ini saya tak pernah melihat perokok, abu rokoknya, bila nak terputus abu rokoknya, dia telan. Ataupun selepas dia habis merokok, dia telan puntung rokok dia. Saya tak pernah tengok. Dia akan buang di mana? Dia akan buang merata. Puntung rokok habis, buang. Sebab tu lihat dekat R&R, yang sepatutnya di situ telah diletakkan banner yang besar, R&R adalah kawasan larangan merokok. Di belakang banner itulah mereka merokok. Sebagaimana kalau diletakkan satu pacak kat situ, dilarang buang sampah, denda 500. Di situlah delonggoknya sampah. Kalau kamu tak mampu nak tunjuk akhlak yang baik, jangan tunjuk akhlak yang buruk. Dah ada fatwa kata haram, ikut. Bila yang Cadbury kata khilaf, ada DNA babi, semua kecoh bagai nak rak. Tapi yang puntung rokok, siap-siap ada lagi DNA babi dalam tu. Hisap tiap-tiap hari. Kamu tak suka, not my problem. Saya pendakwa, saya Muslim, bercakap yang benar walaupun pahit, itu saja. I don't care. Sebab apa yang kamu buat sebagai seorang yang pengotor, tak kisah awak siapa, impaknya bukan pada awak seorang. Impaknya pada semua Muslim yang perlu menjelaskan kerana kekotoran kamu seorang. Tidak begitu. Kamu rasa panas saya cakap macam ni? Alhamdulillah. Tak terasa, cuba terasa. Jadi penampilan kita dah pakai cantik-cantik, pakai ikut sunnah, maka akhlak biar sunnah. Jangan jadi punah. Itu tak bermaksud kata, alamak brother, akhlak saya tak baiklah, maka saya tak mau berpenampilan sunnah. Tidak. Salah satu cara kita nak jadi lebih baik adalah, kita tahu kita ni perangai teruk sikit. Jadi okeylah, aku nak pakai serban, aku nak pakai jubah, supaya bila aku nak buat jahat, aku tertengok dekat pakaian aku, aku pakai sunnah. Tak boleh. Nak buat jahat mana boleh pakai macam ni? Tak boleh. Tahan diri kita. Jadikan pakaian penampilan kita itu sebagai penting, sebagai peringatan untuk kita jangan lakukan kemungkaran. Nama di sini, kamu semua ni nama cantik-cantik, betul tak? Nama tak cantik Okey. Nama kamu apa? Syazwan tu maksud apa? Haruman kasturi. Okey. Jadi apabila kita bercakap tu, apa yang kita cakap tu seharum kasturi tak? Tak, saya tak secara spesifik dia. Ingat, setiap kita ada nama yang cantik. Kadang-kadang orang tanya kepada saya, kenapa awak pilih Firdaus? Sebenarnya masa saya pilih pun saya tak terfikir. Sebab bukan yang saya pilih pun. Okey? Tapi sekarang ni saya tahu macam mana nak justifikasi. Sebab bila orang panggil saya Firdaus, dia mengenangkan saya kepada Jannatul Firdaus. Dan bila orang panggil saya Firdaus, takkanlah saya nak berperwatakan, berakhlak seperti alun neraka. Firdaus dah cantik, dia bukan Finar. Walaupun dua-dua pun F. Betul? Kalau nama kamu Abdul Rahman, maka tunjukkanlah Ar-Rahman kamu itu. Kalau kamu Ar-Rahim, tunjukkanlah Ar-Rahim itu. Kamu hamba kepada yang Rahim. Jadi buat ikut nama kita yang cantik itu. Perwatakan penampilan kita. Satu lagi, biasanya ini pun fitnah, lelaki terutamanya. Okey, ingat, mesti selalu rasa bau wangi. Lelaki, kalau kamu tak tahu, sebab kadang-kala kita ni dah terbiasa dengan bau badan kita, kita rasa itulah bau haruman terbaik di dunia, haruman kasturi. Cuba nak tahu dia harum tak harum, senang saja. Ada kawan baik tak? Ada kan? Bro, sekejap, tolong cium sekejap. Sebab kalau kamu cium, kamu dah terbiasa, kamu tak rasa. So, minta cium. Kadang-kadang sahabat kita tak berani nak tegur kita, takut kita kecil hati. Last dia ambil inisiatif, pergi beli deodorant, letak dekat almari kita. Bila dah letak, kita pun tak pandai sangat. Apa hal siapa letak deodorant ni? Kau punya ke? Wahal orang tu belikan untuk kita supaya kita pakai. Jadi cerdik sikit lah. Itu cara dakwah juga. Okey? Penampilan kita. Baik.
Dakwah bilhal. Pernah solat di jalanan? Tak pernah. Kalau ada masa, insyaAllah, kalau ada masa, mungkin di lain waktu, kita buat street dakwah di Kota Baru. Boleh ke? Lepas tu kita solat di jalanan. Yang ni street dakwah yang kami buat di Bukit Bintang. Okey, kawasan ramai pelancong. Kami solat di tepi jalan dengan banner ini. Mereka melihat. Ini juga dakwah, menzahirkan. Sebab selama ini, jangan kata non-Muslim, orang Islam kita pun ingat, solat hanya boleh dilakukan di dalam masjid dan surau sahaja. Tapi bila pergi tempat lain, mati-mati dia nak cari masjid surau, tak jumpa, dia sanggup jamak. Itu masalah. Masa saya berada di negara China buat penggambaran, kat situ susah nak jumpa masjid. Jadi saya sentiasa bawa botol. Saya dah berwuduk sebelum itu, dan kadang kalau dah terbatal wuduk, saya ambil balik. Bila ambil balik, tak ada tempat, dan sebab bila buat shooting agak sibuk, susah. Jadi tepi jalan, van parking kat tepi, kita nak masuk ke sana, van parking kat tepi, letak satu alas, Allahu Akbar, solat. Orang tengok. Bila berada di Kuang Chau, mereka mengadakan usrah di satu tapak seni yang dulunya bekas kilang. Dan bila tiba waktu solat asar, waktu itu hujan, mereka letak payung sebagai sutra. Tahu apa itu sutra? Bukan kain sutra. Sutra itu pembatas soft kita, iaitu orang lalu ke depan, bukan lalu di kawasan kita. Bila mereka habis solat, orang ambil gambar orang Islam solat. Pak, check. So bila dah habis solat, non-Muslim China tanya kepada mereka, tadi apa korang buat lah? 刚才你们做什么? 我们在做礼拜. Tak faham, saya terangkan. Tadi korang buat apa? Tadi kami sembahyang. Hah? Sembahyang? 你们不是要进那个清真寺吗? Bukankah kamu sepatutnya masuk dalam masjid? Tak. Sebab kami punya Nabi dah kata bumi ini adalah masjid. So mana-mana pun sembahyang. Sebab kami tak ada sembah berhala. Kami sembah menghadap ke arah kiblat, ke arah Mekah. Itu saja. Sangat mudah. Kami sembah Tuhan yang tak nampak punya, yang tak berjisim punya. Dia sedang buat dakwah. Jadi itu boleh menjadikan orang belik, first time tengok. Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia pernah kena belasah sebab solat depan Kaabah. Lepas kena ugut, dia kata, engkau jangan solat di khalayak ramai lagi. Sebab bagi mereka, solat di khalayak ramai ketika waktu awal Islam, satu macam ugutan, macam satu nak panggil orang masuk Islam. Jadi selepas itu Abu Bakar tak pergi solat di Kaabah. Dia solat kat mana? Solat di rumah dia. Tapi bila solat di rumah dia, pagar rumah dia tinggi gini, dia solat kat depan juga. Orang pun nampak, dan orang lihat dia solat. Jadi solat ini juga, ingat, kalau ada kawan-kawan pergi taman kan, janji kita dah berwuduk. Bila tiba, seorang azan, Allahu Akbar, lepas tu jalan. Seorang imam, Allahu Akbar. Masa kami pergi ke Perth, Australia, kat situ lagi lah susah nak jumpa masjid, nak jauh jalan pula. Last kami solat di Kings Park, satu taman yang sangat cantik di Perth. Solat di situ, orang tengok. Lepas tu orang datang tengok, tadi korang buat apa? Dakwah bilhal. Mereka nampak keseragaman kita dalam pergerakan, dia pun tertarik. Ada orang terfikir untuk mengkaji Islam apabila mereka lihat dekat TV gambaran, video di Masjidil Haram, apabila sebut ditakbir Allahu Akbar, semua gerak sama, bila rukuk sama. Macam semua ni pernah exercise sekali sebelum ini, kan? Tapi sebenarnya itu adalah keseragaman dalam solat. Jadi solat itu juga satu dakwah. Ingat permudahkan, jangan persulitkan. Yang ni janganlah. Yang ni janganlah kan. Tak apa, sangka baik. Dia tengah nak cari jalan, nak pergi tanya jalan, macam mana nak sampai ke Masjid Mukim Cekok. Susah nak jumpa. Tahu tak apa itu Toto? Apa tu? Nombor ekor? Salah. Toto itu singkatan kepada perkataan tipu orang tak ada otak.
tipu orang tak ada otak. Okay? Now, ingat, jangan sekadar memberitahu orang kita adalah seorang Muslim. Jangan hanya bagi tahu orang kita adalah Muslim, tetapi tunjukkan juga kita adalah seorang Muslim. Akhlak kita, okay? Akhlak kita. Dan manusia seringkali mendapat lebih banyak manfaat daripada akhlak kita, dari perbuatan kita berbanding dengan kata-kata kita. Now, yang kedua, dakwah bil kalam. Siapa di sini boleh tulis kitab Sahih Muslim? Nak baca habis pun belum tentu kan? Sahih Bukhari lagi kan? Tak boleh tulis kitab? No problem. Siapa boleh tulis buku? Tak boleh juga. Baik, saya nak cerita. Buku ini ditulis oleh sahabat saya dari Ipoh, Ikwan Eng. Dia mu'alaf saja. Dia tulis buku tentang isu-isu tentang cara dia memeluk Islam, bagaimana dia memeluk Islam dan sebagainya. Dan dia bukukan. Dan diedarkan dan dijual. Dah beribu-ribu naskah dijual dah. Itu cara dakwah. Tak mampu? Okey. Ini pun satu. Pernah jumpa ni tak, Mamat ni? Pernah? Ada yang pernah, ada yang tak pernah. Okey, tak apa. Dia, kisah dia amat sedih sikit. Saya kenal dia pada tahun 2008. Waktu itu dia baru memeluk Islam tak lama. Tak lama. Lebih kurang 7 tahun lepas. Dia adalah anak orang kaya. Bapa dia siapa? Bapa dia adalah General Manager kepada Berjaya Sport Toto. Bapa dia. Kaya tak? Kaya. Jadi dia memeluk Islam selepas buat kajian. Selepas dia memeluk Islam buat kajian, bapa dia tahu. Maka di situ bapa dia bagi pilihan. Dan kebetulan dia memerlukan duit untuk buat pembedahan tulang belakang dia yang bengkok. Bapa dia bagi pilihan, sama ada keluar dari Islam dan bapa dia akan buat tak tahu dan sponsor dia untuk buat pembedahan, ataupun jikalau dia pilih Islam, dia kena keluar dari rumah. Dia pilih keluar dari rumah. Dia cakap dengan bapa dia, saya lebih rela mati dalam Islam, lebih baik hidup kaya tapi tanpa iman. Itu pengorbanan dia. Dia tak ada duit. Jadi apa dia buat? Dia pergi buat tulis buku dengan tangan sendiri. Dia type, ada yang copy paste saja. Dia buat 2 jilid. Dia pergi jual dekat kedai kopi, jumpa orang, ini kisah pengislaman saya. Dia tak minta sedekah tau. Nampak tak? Saya tak berapa setuju mu'alaf minta sedekah. Dia tak minta sedekah. Dia ambil buku dia, jual RM10. Satu siri RM10. Dia ada 2 siri, dapat 20. Dengan duit tu, dia mampu membeli kereta, mampu membeli rumah secara cash. Tapi dia, intention dia adalah buat dakwah. Itu intention dia. Dia tak pergi minta sedekah, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat. Jadi kalau saya nampak apa-apa mu'alaf yang umur muda pergi minta sedekah, pergi kerja. Habis cerita. Ini cara dia berdakwah. Antara orang yang beli buku dia, Datuk Siti Nurhalizah. Famous juga Mamat ni. Tapi sekarang dah kahwin dah tak ada can. Ataupun ada 3 slot lagi, alhamdulillah. Betul lah kan? Okey. Kenal dia? Nama dia Captain Hafiz Firdaus Abdullah. Walaupun Firdaus Abdullah, tapi dia bukan mu'alaf, dia lahir Islam. Dia adalah senior pilot penerbangan Malaysia Airlines, MAS. Okey? Yang ini adalah artikel pada tahun 2007. Dia dah tulis lebih kurang 24 buah buku. Sekarang tahun 2015, 8 tahun kemudian, rasa-rasanya dia dah tulis berapa buku? Cuba teka. 8? 2007 dah dapat 24. Sekarang 8 tahun kemudian, hampir tidak kurang dari 44 buah buku. Itu bukan menakjubkan lagi. Yang lebih menakjubkan adalah dia sebagai seorang pilot sibuk. Satu lagi, dia mempunyai 3 isteri. Okey? 3
3 isteri. So kalau lelaki yang tak ada isteri, jangan bagi alasan Okey, 3 isteri. Kemudian dia adalah kolumnis untuk 5 buah majalah setiap bulan. Saya pernah jadi kolumnis. Nak buat satu kolom, satu artikel untuk satu majalah, separuh mati. Dia 5 artikel setiap bulan, dah tulis 44, tidak kurang daripada 44 buah buku. Cara dia berdakwah. Malahan pakar hadis di Malaysia, Dr. Radi Osman, kata buku dia bagus. Maksudnya nak 1000 daya, tak nak 1000 dalih. Kamu ada berapa isteri? Kosong. Kenapa tak boleh buat benda yang sama? Mengkaji. Jangan sekadar mengaji. Okey? Dan bagaimana boleh juga berdakwah? Ada risalah kan? Esok kan kamu semua akan dapat risalah. Risalah ini kamu boleh gunakan dalam dakwah. Contoh, letak dalam beg sekolah kamu, bila kamu naik kereta dan sebagainya, letak dalam kereta kamu. Dan bila sampai ke mana-mana, kamu beli barang, maka ambil satu risalah. Dia dapat duit kamu. Sebenarnya keuntungan orang yang buat bisnes dengan kita bukan kerana dapat jualan dari kita. Keuntungan yang sebenar bila kita bagi dia risalah Islam. Itu keuntungan yang sebenar. Maka bagi risalah tu kepada dia. Pakai baki 30 sen. Okey, ni saya ada satu lain kali baca dulu. Lain kali saya datang beli barang, dia tanyalah saya apa-apa pasal benda yang saya bagi you ni. Risalah jadikan mudah. Kalau di Kuala Lumpur ada LRT, maka risalah ini letak selepas kita nak turun. Risalah ini letak dekat tempat duduk kita tadi. Ada tak kemungkinan orang akan duduk? Bila dia duduk, dia nampak risalah, dia akan ambil. Sebab dalam LRT tak ada tong sampah. So dia pegang. Ataupun ada tak kemungkinan dia baca? Ada. Jikalau Syekh Abdullah Taki Takazawa dia boleh memeluk Islam kerana satu risalah, ada tak kemungkinan risalah yang kita letak itu, yang kita beri itu, juga ada kemungkinan membuatkan orang terdetik mengkaji Islam? Ada. So dakwah is quite simple. Sangat mudah sebenarnya. Online media. Ada Facebook? Ada Okey, bagus. Kita lihat kenapa dakwah gunakan online media. Secara ringkas mengikut statistik pada tahun 2014, lebih kurang 2.8, hampir 2.9 bilion manusia online. Dan dijangkakan tahun ini dia akan mencecah 3 bilion. Market yang besar. Penduduk bumi ada 7 bilion. Kalau tolak budak-budak kecil, bayi dan sebagainya, hampir majoriti manusia online. So gunakan online untuk dakwah. Lihat, ini apa yang kita sering gunakan. Saya tak mau pergi panjang pada yang ini. Tengok video lebih kurang seminit. Yang lebih seminit tu angka dia lebih tinggi. Okey? Type of online. Facebook 1.3 bilion pengguna. Sebulan yang aktif 1.2, hampir 100% penggunaan dia. Okey? 72% adalah orang dewasa. Kita lihat umur dia. Okey? 829 juta setiap hari. Biasanya 21 minit. Tapi biasanya kita guna 21 minit ke 21 jam? 1 jam. Yes. Kita guna Facebook banyak. Okey? Yang ini 66% penggunanya 14 hingga 34 tahun. Tahu tak apa pentingnya angka ini? Pada angka inilah, pada usia 14-34 tahun, di saat itulah manusia mula mencari identiti. Betul? Dan di saat itulah orang mula mencari agama. Betul? Yes. Yang banyak menukar agama terjadi pada usia ini. Daripada non-Muslim kepada Muslim, daripada Muslim murtad dan sebagainya, sebab kecelaruan minda mereka mencari jawapan untuk persoalan usia ini. Dan secara purata 300 friends di Facebook. Siapa lebih daripada 300 di sini? Oh, famous Malaysia adalah antara negara yang paling sosial di dunia. Malaysia. Okey? Malaysia adalah antara pengguna yang paling sosial di dunia. Okey? 42%
penggunanya adalah lelaki. Maksudnya majoritinya adalah perempuan. Apa korang buat dekat Facebook? Tak kisahlah, perempuan lebih ramai dari lelaki kan. Jadi betul lah kalau perempuan lebih ramai pengguna daripada lelaki. Janganlah sangka buruk, betul tak? Okay. Pandai cover sikit kan. Okay, guna Facebook. Ini Facebook NGO saya, NGO kami. Okay, sekarang ni lebih kurang 46,000 likes. Tak banyak tapi Alhamdulillah boleh juga. Okay, cara-cara kita berdakwah. Okay, yang ni mak bapak saya bawa mereka dalam masjid untuk dengar ceramah saya. Jadi benda-benda yang kita kongsi, ingat, cukuplah, jangan sekadar kongsi makanan kita saja. Orang tengok pun marahlah. Kongsi benda-benda yang berfaedah, yang boleh memberi inspirasi, harapan, motivasi kepada orang. Yang ini saya bawa mak bapak saya masuk ke masjid di Kelang, dapat sambutan yang bagus, Alhamdulillah. Yang ini yang saya bagi, yang saya syahadah, buat syahadah, bukan saya syahadah, orang tu syahadah, Islamkan dia. So, kongsikan benda-benda yang baik, okey? Yang ini pula adalah cita-cita anak saya, pun kongsi, tapi sesuatu yang saya rasa ada manfaat dakwah. Sebab anak saya kat situ tulis, my ambition is pendakwah. Alhamdulillah, harap-harap dia dapat jadi pendakwah. Amin. Amin lah. Amin. Tak amin pun. Okay. YouTube. Okay, YouTube. Sebab tuan-tuan dan puan, yang itu bukan saya nak orang kata istilah brutal dia, nak poyo, bukan. Tapi bila kongsi itu, kita harap anak-anak dia akan melihat ibu bapa, betul? Dia akan ikut ibu bapa. Dia nampak bapa dia buat apa, ibu dia buat apa, dia cuba nak ikut. Bayangkan kalau ibu dia rajin memasak, bagus, layan bapa dia. Bila cikgu tanya kat sekolah, Akmal, contohlah waktu kamu kecil lah, Akmal, bila kamu besar, apa cita-cita kamu? Dia kata, cita-cita saya adalah nak jadi seperti umi saya, yang jadi seorang suri rumah yang terbaik, menjadi seorang isteri terbaik untuk bapaknya. Lepas tu tanya pula dekat Poji, Poji, apa pula cita-cita kamu? Cita-cita saya pula adalah memenuhi cita-cita Akmal. Ayat bukan main. Gurau je, okey? Gurau je. Okey? Gurau je, boleh Jangan marah nanti kena jual. Okey? Now, YouTube. Jangan sekadar tengok video YouTube, tetapi kongsi juga, okey? 1 bilion unique visitor. Wow. Kadang-kadang kamu tengok, tak tahu apa manusia buat di YouTube. Lebih kurang 6 bilion jam video ditonton setiap bulan on YouTube. Maksudnya lebih kurang 1 jam untuk setiap manusia di muka bumi. Hebat, 6 bilion jam video ditonton. Berapa jam korang tengok? Kalau korang tengok kuliah agama tak apa, 100 jam video dimuat naik setiap minit. Statistik ni bukan saya ambil main macam tu tau. Statistik daripada YouTube sendiri. Okey, pandai-pandailah saya cari. Okey, 80% datang daripada luar US yang ni localized. YouTube reach more US adult. Tengok, nampak tak umur begitu ya? Tadi 14.34, yang ni 18.34. Kita tengok millions of subscription happen every day. Dan sekarang orang tengok melalui YouTube, melalui smartphone. Jadi gunakan smartphone untuk buat dakwah. Itu pun dakwah. Tetapi pastikan bila kita share sesuatu, pastikan apa yang kita kongsi itu adalah sahih. Jangan main hantam, main share saja. Okey? Social messenger, blog. Siapa ada blog kat sini? Tak ada blog. Saya cadangkan, bagus. Cadangkan kamu yang belum ada, kalau boleh start blog, start blogging. Tapi ingat, kena buat blog yang baik, cakap tentang Islam, dakwah. Jangan cakap merapu. Sebab apa? Bayangkan, bila kita dah tak ada nanti, blog kita masih ada, orang masih boleh membaca, dan itu jadi ilmu yang bermanfaat sehingga hari kiamat, sehingga blog kita kena blog. Betul? Yes. So, blog, lihatlah, yang ini blog saya lebih kurang tahun lepas. Waktu tu saya dah lebih kurang 8 bulan tak update apa-apa. Dia betul-betul jadi laman web lah. Dia betul-betul jadi laman web. Saya dekatkan lagi. Ingatlah, masa tu 8 bulan saya tak update lah. Yang ini page view masa itu. Bayangkan ketika saya tak update,
pun ada 5,000 hampir 6,000 orang datang untuk tengok. Saya dapat pahala tak? Dapat tak? InsyaAllah dapat kan? Saya tak update pun, dia masih ada di situ. Dan waktu itu saya tak update apa-apa pun, 343,000. Selepas saya tengok yang ni, saya update 2 kali lagi. Sekarang page view saya lebih kurang 440,000. Dari mana datangnya orang yang melawat blog saya? Sekali lagi ingat saya bukan contoh yang terbaik dalam blogging sebab saya tak konsisten. Tapi cuma nak bagi inspirasi, kalau orang macam saya yang malas sangat nak blog, boleh buat macam ni. Kamu yang rajin masih lebih bagus daripada saya. Okey? Lihat. Dari mana datangnya? Nampak tak? Malaysia yang kedua tertinggi dari United States of America. Saya tak pernah pergi Amerika, tapi dakwah saya dah sampai ke Amerika ke belum? Dah sampai. Kemudian negara jiran kita, Indonesia, Singapura, nampak? Rusia pun ada peminat. Masya Allah. Germany, India, Canada. Bayangkan masa kamu tidur, pahala masuk. Best tak? Yes. Ada orang yang menghubungi saya selepas dia baca blog, dan kemudian berjinak-jinak, lepas tu memeluk Islam. Alhamdulillah. So, nampak? Dakwah tu senang tak? Kalau kamu tak pandai menulis, tak apa. Copy paste orang lain punya, buat blog kita sendiri, copy paste letak balik dalam blog kita. Yang penting akhirnya kita letak laman asalnya adalah yang ini. Bagi kredit dekat orang. Jangan plagiat orang punya, lepas tu cakap kita sendiri punya. Bagi kredit balik. Tak pandai menulis, copy paste. Apa susah? Dakwah juga kan? Yes. Okay? Dakwah is very simple. Dakwah bil mal. Yang ini menerusi kebajikan kita. Menghantar makanan kepada gelandangan. Siapa pernah terlibat? Okey. Saya sarankan, jikalau kamu belum pernah terlibat, maka libatkan diri dengan mana-mana NGO yang buat dakwah gelandangan. Tetapi jangan cuba start sendiri. Sebab menerusi pengalaman saya sendiri, bila dakwah gelandangan ini, bagi makanan kepada gelandangan, ada di kalangan gelandangan ini, mereka memilih untuk menjadi gelandangan walaupun gaji bagus. Dan NGO yang menziarahi gelandangan ini